Sabantah ko, ngare siya no, sabantah ko, malati ha iya to ha. Sabantah ko, alun 10 minit lah ya, ha, ko lari bawa iya sa doa, meja. Tu ha, kadai susan tu dah boy, cali dah boy. Kadai karian gua, ha, tadi masuk iya tu ha. Ha, tu ha, hilim. Op, op, runtuh, runtuh, foto tu tanah, video tu ha. Susan tu ha, di bawa iya tu ha, ya Allah subhanallah ha. Yo. Tua-tua di bawahnya tua. Makasih udah makan tadi. Dia tidak masuk. Kuah meja lah di bawahnya kuah. Ha. Tua lah jepitnya tua. Ha. Dia jepit. Ha. Tua. Yang di langkau rana tu. Tak ada tu lah tu.